Arifin Muhammad atau lebih dikenali sebagai Ayah Pin merupakan seorang pengamal ajaran sesat Malaysia. Beliau ialah pengasas kepada Kerajaan Langit dan disenaraikan dalam kumpulan agama sesat. Beliau lahir pada 22 Jun 1941 di Kampung Beris Bacok, Kelantan dan mempunyai 4 orang isteri iaitu isteri pertama Cik Minah Ramli, isteri kedua Jahara Awang, isteri ketiga pula namanya Rozila Muhtar dan isteri yang keempat ialah Nik Kamariah Nipar dan beliau mempunyai 21 orang anak. Ayah Pin telah menyifatkan dirinya sebagai Tuhan kepada semua agama dan mendakwa telah menerima wahyu dari langit untuk mengembangkan ajarannya di muka bumi. Sebelum Ayah Pin ini menerima wahyu, beliau merupakan seorang penjual petai. Beliau hanya bersekolah sehingga darjah 2. Namun, beliau dianggap oleh kebanyakan pengikutnya sebagai Tuhan dan segala yang dilakukannya berasaskan wahyu yang diterimanya dari langit. Ayah Pin dilayan seperti raja dan segala kelengkapannya disediakan seolah-olah seperti di kayangan. Pada tahun 1953, Ayah Pin berumur 12 tahun dan pada masa itu dia sedang sakit tenat. Dan katanya pada masa itu ada malaikat yang datang kepadanya. Selepas 20 tahun, Ayah Pin ini berumur 32 tahun. Malaikat yang sama juga datang sekali lagi melawat dan pada masa inilah dia mulakan kejayaan agama sesatnya itu. Kejayaan rohani beliau ini bermula apabila anak perempuannya berkahwin dengan Hasan Anak Rimau. Hasan Anak Rimau ini merupakan salah seorang pengasas ajaran sesat yang ada di Kelantan. Ayah Pin menjadi pengikut Hasan Anak Rimau ini dan setelah sekian lama barulah beliau membina kerajaan dan ajarannya sendiri iaitu Kerajaan Langit. Pada pertengahan 1980, Kerajaan Langit telah ditubuhkan. Markas tempat berkumpul penganut-penganut Kerajaan Langit ini terletak di Besut, Terengganu. Markas Kerajaan Langit seluas 6 ekar. Mereka telah membina 33 bangunan di markas tersebut. Kerajaan ini telah wujud pada tahun 1970. Markas ini disokong secara kewangan iaitu dari segi menoreh getah, jual kuih muih dan pelacungan agama. Kerajaan Ayah Pin boleh dikatakan luar biasa kerana pada ketika itu, beliau mempunyai pengikut seramai 22,800 orang. Mereka mengira ahli menggunakan angka ribu, bermaksud satu orang bersamaan dengan 1,000. Pengikutnya bukan sahaja di dalam negeri, malah terdapat juga pengikut dari luar negara untuk menuntut ajaran langit ini. Markas Kerajaan Langit ini mempunyai beberapa struktur yang mana pada simbolik ideologi kumpulan. Beberapa simbol ketara termasuk teko berwarna krim 2 tingkat dengan padanan pasu biru berharga 45 juta. Teko itu dikatakan melambangkan kesucian air dan suka mencurah dari langit. Ia adalah model duniawi prototip cakrawala. Menurut Ayah Pin, ia telah diilhamkan oleh mimpi salah seorang pengikutnya dan mencerminkan kapal yang sama di langit yang Allah menggunakan untuk mandi rahmat ke atas umat manusia. Pengikut yang melawat markas untuk kali pertama perlu minum air suci dari pasu yang sentiasa dipenuhi oleh teko. Satu lagi ciri yang ketara di dalam kawasan adalah payung kuning yang sama besar yang menawarkan tempat bagi umat untuk berteduh di bawahnya Allah. Dikatakan bahawa ini juga boleh dikaitkan dengan 9 planet dalam agama Hindu. Simbol-simbol lain yang hadir termasuk bot nelayan hiasan yang dikenal pasti dengan Bahtera Nabi Nuh dan ikon bulan sabit yang melambangkan orang tanpa agama termasuk orang asli semenanjung Malaysia dan yang dinyatakan di atas orang Bunian. Pada tahun 2001, Ayah Pin keluar daripada Islam. Mahkamah Syariah menuduhnya melanggar Seksyen 25 Etnamen Pentadbiran Hal Ehwal Agama Islam 1986 yang menyatakan bahawa ajaran dan kepercayaan beliau adalah palsu, sesat, menyeleweng dan membawa ancaman kepada ketenteraman orang awam serta merosakkan akidah. Dia mengaku bersalah terhadap pertuduhan menghina Islam dan dijatuhi hukuman penjara 11 bulan dan denda sebanyak RM2,900. Pejabat Hal Ehwal Agama berharap penangkapan Arifin akan menghalang pertumbuhan pergerakan itu. Walau bagaimanapun, Kerajaan Langit terus menarik pengikut baru, kebanyakan dalam kalangan pelajar universiti dan orang asli. Suatu pihak berkuasa membuat serbuan, Ayah Pin telah menghilangkan diri bersama-sama 4 isterinya daripada perkampungan tersebut.
paling menghairankan sehingga ke hari ini jejak ayah Pim belum ditemui tetapi dikatakan melarikan diri ke selatan Thailand. Ada yang mengatakan ayah Pim gaib bersama isteri-isterinya, ada pula yang berpendapat termasuk pengikut-pengikut ekstrimnya cuba menyembunyikan ayah Pim daripada pengetahuan pihak berkuasa. Pada 1 Ogos 2005, pegawai-pegawai Pejabat Tanah Besut memusnahkan bangunan Kerajaan Langit, memetik Seksyen 129 Kanun Tanah Negara yang menghukum pembinaan yang tidak dibenarkan dengan perampasan tanah. Pemilik tanah pada namanya adalah isteri pertama Arifin yang gagal hadir di mahkamah untuk perbicaraan pada pemilikan. Pada 1 September 2005, penengahan tarikh perbicaraan bagi 45 pengikut dituduh melanggar fatwa kerajaan itu ditetapkan selama 3 hari bermula 18 Disember. Kesemua tertuduh diwakili oleh Wan Haidi Wan Juso dari Ubaidullah Aziz dan syarikat yang gagal mengemukakan petisyen mahkamah untuk memerintahkan supaya namanya digugurkan oleh media. Kerajaan Langit sebelum ini telah mempunyai kesukaran mendapat himat guaman, mungkin kerana kebimbangan guaman tindakan balas atau publicity negatif. Pada tahun 2016, Ketua Ajaran Sesat Kerajaan Langit iaitu Ayah Peng meninggal dunia pada jam 8.30 Jumaat malam di rumahnya di Kampung Batu 13 Hulu Besut, Terengganu. Menurut isterinya, Cik Jahara Awang, suaminya meninggal dunia pada usia 74 tahun kerana sakit tua. Jenazahnya dikebumikan di tanah perkuburan berhampiran rumahnya di perkampungan berkenaan. Walau bagaimanapun, pengasas Kerajaan Langit meninggal dunia tetapi ajarannya itu masih diteruskan dan tetap mempunyai pengikut sehinggalah hari ini.